Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam salam pemama Aish Faik okey right so malam ni Ha, malam ni saya nak saya saya nak live pendek je. <laughs> Tapi saya nak explain berkenaan uh, kita panggil sebagai tumpuan. Ha, uh, joint attention. Pasalah Puan Mamat Jabir, Puan Mira Edora. Okay. So ia adalah berkenaan Something, uh, satu skill yang sangat-sangat-sangat penting Skill ni sangat penting Yang mana selalunya, skill ni lah yang selalunya Menyebabkan anak susah nak bercakap Kekurangan pada skill ini Biasanya, uh, kan kebanyakannya Memang akan mengganggu proses anak anak belajar bercakap uh, Nak belajar sebut, nak belajar faham Okay, nak belajar berkomunikasi Komunikasi dua hala Okay, so this is the uh, skill ha, sebenarnya kan ha, yang inilah inilah skill utama yang biasanya di diperkatakan <laughs> okey yang sangat-sangat penting sebenarnya ha, selalunya orang bercerita pasal teknik macam mana nak ajar anak cakap semua so, kan teknik macam mana kita nak bagi rangsangan bahasa teknik macam mana kita nak tambah bahasa anak teknik macam mana kita nak supaya anak sebut okey so ha, selalunya ramai orang suka belajar teknik Uh, tapi kadang-kadang uh, most of the time, okay, kalau kata kita belajar teknik, tapi anak ada isu ni yang saya nak share malam ni, joint attention ni, definitely kita punya skill, kita punya teknik menambah bahasa ni takkan berjaya. Kalau anak ada masalah ni sebab yang ini kemahiran asas, okay, joint attention ni adalah kemahiran asas. Uh, nah, kalau nama dia kemahiran asas, maksudnya dia kena ada wujud sebelum anak tu boleh bercakap. Okay, dia kena ada sebelum anak tu mula bercakap lagi. Dah ada dah. Kena ada. Ha, kalau tak ada, ha, proses anak-anak belajar bercakap tu akan terganggu. Ha, mungkin anak susah nak ingat, susah nak faham, susah nak dapat perkataan kita ajar. Kan, lepas tu nanti kita bagi arahan pun susah nak faham. Kita sebut apa pun dia tak tiru. Kita buat apa pun dia tak cuba nak tiru. Because kebanyakannya adalah disebabkan oleh masalah. Dan ramai sebenarnya yang saya perasan, anak-anak especially eh. Ha, dia bukan apa, especially anak-anak yang, uh, dia bukanlah anak-anak PKP. Anak-anak yang dengan gadget. So anak-anak kita ni dia tak boleh lari daripada gadget. Ha, daripada screen. Okay, daripada screen. Okay, so kita anak-anak uh, sekarang lah, zaman sekarang ni, dia susah nak lari daripada screen tu ah kan susah nak lari. So bila susah nak lari bila ada anak-anak yang maksudnya terlebih ah, terlebih gadget ni tadi. Skill ni lah yang kata ganggu ni, skill joint attention ni. So bila skill joint attention ni tak develop dengan baik semasa dia membesar, semua proses-proses lain dia nak belajar akan terganggu semua. Semua proses Ah, ha, dia bukannya nak belajar bercakap je, nak belajar berkomunikasi. Nak belajar apa lagi? Motor halus, motor kasar. Ah, ha, motor halus lah basically. Motor kasar tu biasanya tak adalah terkacau sangat tapi still akan terganggu juga. Apa lagi? Sensory. Everything akan terganggu. Ah, ha, aku sebab disebabkan oleh dia punya joint attention ni tak ada So malam ni saya nak share berkenaan Apakah lima level joint attention yang sangat-sangat penting Yang kita kena check dekat anak kita ada ataupun tak ada kalau tak ada something memang kena ajar. Okay. kalau tak ada memang kena ajar. Kalau tak ada skill ni ajarlah apa-apa teknik pun anak tak dapat. Itu je. Ajarlah berapa banyak rangsangan bahasa pun kita bagi anak akan struggle nak dapat bahasa yang kita bagi. Ajarlah macam mana pun anak akan struggle nak nak dapat apa yang kita ajar. Ha, so this is sangat-sangat-sangat important. Sangat-sangat penting. Okay. Sangat-sangat-sangat penting yang memang memang kita kena tahu. Even sebenarnya semua sepatutnya semua parents tahu Kena tahu Kena observe this skill dekat anak Wajib observe Okay sebab ini adalah paling-paling Saya tengok bila zaman-zaman Screen ni Zaman-zaman gadget ni Inilah ke masalah yang Paling-paling-paling-paling-paling Banyak sekali wujud ha, Paling banyak sekali wujud Menyebabkan anak jadi Lambat bercakap sebenarnya ha, Alright So nama skill tu adalah Joint attention Aku ha, salam Bagi semua yang bermasuk. Alright Nama skill itu adalah joint attention. Uh, join attention uh, Join kan Join uh, Join tu maksudnya tumpuan Tumpuan bersama Tumpuan yang bersambung Connected uh, Okay join uh, Sebab kita kalau kita panggil join Kita panggil sendi tu tak J-O-I-N-T Okay So sendi uh, Macam kita join sendi So tumpuan pun dia ada join je Join attention nama je. So join attention daripada nama dia tu kita dah tahu Tumpuan tu kena bersambung antara orang yang berkomunikasi dan bercakap tu kena bersambung. Contoh macam kalau anak dengan mak, tumpuan anak dengan mak ni kena bersambung, kena ada berjoin. Kalau seorang tumpuan ke sana, seorang tumpuan ke sini, tak jadi komunikasi tu. Ah, ha, tak jadi komunikasi. Mak ajar cerita mak, kalau kita ajar cerita pasal benda sana, anak kita punya tumpuan ke sana, tak dapat tu. Anak tu tak dapat apa yang kita ajar. Ah, ha, sebab tu ada ada sesetengah ada ramai juga yang bila kita bila anak ada masalah join attention ni, kan dok bagi language simulation pun dia tak dapat. So kita dok bagi bahasa pun dekat dia dia tak dapat. Rupa-rupanya tumpuan dia dan tumpuan mak tadi tak sama. Orang yang mengajar tadi tu tak ada join. Tak join. <tuh> tak join. Okey. Uh, tak join. So bila tak join, anak ke lain, mak orang mengajar ke lain. Ah uh, tu isu dia. So apa kan? Okay? So kat sini malam ni saya nak share macam mana kita nak tahu anak kita ni join attention dia bagus. Jadi kita nak tahu anak kita ni ada ke tak ada skill joint attention ni. Ah, okay. Ah, interesting tak? Siapa rasa interesting? Ke tak interesting? <laughs> ah, belajar teknik lagi best lah daripada attention-attention ni kan. Ah, lepas tu, lepas, tu, ramai pula bising anak tak fokus lah. Inilah fokus. Inilah fokus yang saya nak cerita ni. Fokus bukan anak duduk diam tau. Fokus bukan bermakna anak tu kena duduk diam. Especially kalau anak bawah lima tahun. Mana ada anak lima bawah lima tahun duduk diam Tengok kita ajar apa oh, Okay bagi tumpuan macam kat sekolah Mana ada Mana nak cari Tak jumpa ha, uh, Mana ada anak yang macam bila kita nak ngajar tu kan ha, uh, Bila kita mengajar tu Okay adik ani ah, ni sebut ni oh, Dia pun sebut Adik sebut ni pula Dia pun sebut Mana ada Bawah lima tahun tak ada tapi apa yang kita nak kena observe uh, Maksudnya dia ada ke tak attention untuk dia belajar Ni yang saya nak share malam ni ha, ah, Sebab orang kata anak saya tak fokus tak ada duduk diam Tak duduk diam boleh tentu anak tu tak belajar Anak Ada anak yang memang tak duduk diam Tapi dia belajar banyak benda Because of Duduk diam tidak menentukan dan tidak menjanjikan seorang anak tu fokus Kalau dia tak ada lima benda yang saya anak explain malam ni Kalau anak tu boleh duduk diam okay, Tapi dia tak ada lima skill yang saya nak explain malam ni definitely you ajarlah bahasa macam mana pun dia memang takkan dapat walaupun anak tu duduk diam sebab so, ada anak tau yang pasif duduk diam memang tak banyak gerak pasif duduk, duduk, diam tak banyak gerak tapi lambat bercakap juga kita ajar apa dia susah nak Apa kau dia tak ada this joint attention ni uh, so apakah lima joint attention level apa dia ada apakah lima level so saya akan bagi lima level ni ikut turutan ikut turutan yang mana anak dapat dulu Okay, turutan yang mana anak dapat dulu. So, kena tengok semua lima-lima skill ni, anak ada ke tak ada. Tapi saya akan bagi age. Umur berapa patut dia dah dapat benda tu. Skill, this joint attention skill. So, ada lima level semua. Alright, so kalau tak ada, make sure kena ajar untuk anak ada. Ha, kalau tak, tak jadi tu. Jangan cerita lah nak ajar bercakap apa, tak payah <tuh>. cerita. Susah nak dapat. Ha, boleh bercakap tapi two-way communication akan ada. Ada masalah. Uh, alright. So yang pertama, uh, level yang pertama adalah dipanggil sebagai shift shifting uh, shift attention ataupun shifting gaze. Shifting dia shift. Uh, dia memindahkan, mengalihkan pandangan. Okay, mengalihkan dia punya gaze. Gaze tu apa dalam bahasa Melayu? Mat, pergerakan mata. Ah, uh, gaze, gaze, eye gaze. Ah, uh, dia bahasa Inggeris dia shifting gaze. G A Z E. Alright, shifting gaze. Ah, ha, saya tulis kat komen. Shifting gaze. Kalau ada yang tak shifting gaze. Ah, tak telah keluar tak. Bila tak ni? Ah, tu shifting gaze. Okay. So shifting gaze ni macam mana? Okay, shifting gaze ni biasanya anak dapat awal tau. Anak dapat awal sebelum setahun. Okay, biasanya anak usia 6 bulan, 7 bulan dah ada dah di skill. Dia dah ada dah skill ini Shifting gaze ni so, Macam mana kita nak tahu Anak kita ada shifting gaze Shifting gaze ni bermaksud Anak tadi boleh pindahkan pandangan dia Daripada objek Kepada orang Kepada objek Contoh Contoh kita nak main dengan dia Kita pegang bola Kan kita nak main dengan anak kita ni So kita bawa lah bola Datang dekat dia Dia so, kata adik jom main bola ni Dia pun tengok Dia pun tengok Tengok kat kita Tengok kat bola Tengok kat kita balik ha, Dia macam tu dipindahkan objek orang yang bercakap tu dia nak make sure oh, oh orang ni ajak dia main ah ha, macam tu maksudnya dia sedar okey oh okey mak oh okay. mak oh, Ma. oh, Ma ajak main bola ah ha, macam tu mak ajak main bola ha, so. so dia pindahkan pandangan daripada orang kepada objek kepada orang ha, itu shifting gaze okey kalau kita datang tunjuk barang ke apa dekat dia dia tengok dia tengok objek, dia tengok orang, dia tengok objek, ha, macam tu. Dia akan pindah-pindahkan tumpuan dia tu, pandangan mata dia tu pada objek dan juga orang tu, bergilir lah. Ha, ini ni shifting gaze. Ini adalah joint attention. So, apa maksud joint attention? Mak dengan anak tadi ni, okay, yang nak main bola ni, ada dua tumpuan yang sama iaitu pada bola. Dia tahu orang memang nak main bola tadi ni. So dia tengok oh main bola. Dia tengok oh ada bola. And oh mak, mak ajak main bola. Ha macam tu. Okey. So mak, bola, mak. to shifting gaze. Ha okey ke tak? Ada ke tak yang ni? Ha, faham ke tak skill shifting gaze ni macam mana? Cuba observe anak ada ke tak ada skill ni? So kalau ada okey lepas lah level pertama joint attention. Ha level pertama joint attention. Yang ini sepatutnya ada before setahun. 6 bulan, 7 bulan. Okay, patutnya dah ada. So, kalau dah ada, okay, kita tengok lagi 4. Kalau tak ada, make sure kena ajar benda ni. Kena ajar skill ni. Kena. Tak kisah anak anda didiagnose sebagai apa. Sebab ada yang tanya, tanya saya, apa yang saya ajar ni sesuai tak untuk anak autism? Anak autism lah yang paling ada masalah ni. Okay, anak autism lah yang selalunya ada masalah shifting gaze ni. Dia tak ada develop. Kita tunjuk. Kalau kita tunjuk adik je main bola. Mungkin dia tengok bola je. Tapi dia tak tengok kat kita. Dia just tengok objek. Dia tak ada shifting gap antara objek dan orang. Objek person. Objek. Ah, uh, so tak kisahlah. Asalkan anak kita tu manusia. Kena ada skill ni untuk kita membolehkan dia berkomunikasi. Tak kisah apa-apa diagnosis. Okay, tak kisah anak-anak dia diagnosis sebagai apa. Ah, buat nanti ada tanya pula sesuai ke benda ni untuk anak macam ni sesuai ke untuk anak cik bukan kisah sesuai ke tak. This is just skill yang kita nak kena ajar. Ah. Alright, so shifting gaze ni earliest the earliest joint attention. The earliest joint. Attention. Kalau dia ada yang itu kita tak okay. Maksudnya anak tadi ni boleh okay boleh alihkan tumpuan dia daripada benda lain kepada benda yang kita tengah cerita. So bila dia boleh alihkan tumpuan dia kepada benda yang kita tengah cerita Then dia akan dapat vocab yang kita tengah cerita tu Kita cerita pasal bola, dia boleh alihkan tumpuan dia dari somewhere else kepada bola yang kita tengah tunjuk So once kita kita cakap bola, so dia dapat bola tu, dia dapat perkataan tu Kalau anak tak ada shifting gaze Kan kita cerita adik bola, dia duduk tengok kat lain mana Dia tak peduli pun tak tengok pun bola Dia tak perasan pun kita cakap dengan dia Definitely dia tak akan dapat benda yang kita tengah cerita tu Biasa tumpuan dia ke lain Ah, alright. So ada alhamdulillah. <laughs> kalau kalau anak sangat atraktif. Atraktif tu macam mana tu? Banyak benda kita ikut ke macam atraktif? Atraktif apa tertarik? <laughs> alright. Okay so yang kedua itu yang pertama eh. Yang pertama yang ini bawah setahun usia uh, yang patut dapat. Yang kedua adalah follow another punya point. Maksudnya dia ikut dan dia tengok ke, ke arah yang kita tunjuk. Dia tengok ke arah yang kita tunjuk. Ha, yang ini dia, dia lambat sikit. Biasanya setahun-setahun lebih. Okay. Maksudnya kita tunjuk tu adik kat sana. Dia tengok ke arah. Ha, dia bukan, dia tak semestinya jumpa objek tu. Tapi dia tengok ke arah. Kalau kita tunjuk adik tu, aeroplane kat atas kan. Ha, dia pun Ah, dongak ke atas. Jumpa ke tak jumpa tu cerita nombor dua kadang dia tengok pun tapi tak jumpa pun aeroplane tu <laughs> kan yang penting dia tengok ke arah aa, yang kita tunjuk tadi tu ha kan ke arah yang kita tunjuk so adakah anak boleh tengok ke arah yang kita tunjuk ada ke tak ni aa, ni simple ni simple senang faham kan ha yang nombor dua ni tapi yang ini skill ini biasanya develop us uh, tahun ke setahun setengah Ha, setahun ke setahun setengah. So kalau anak setahun setengah ke atas, dua tahun, tiga tahun, tak tengok ke arah yang kita tunjuk, definitely ada masalah joint attention. That's why anak tu susah nak bercakap. Susah nak belajar bahasa, susah nak buat two-way communication. Ha, takkan susah, sangat susah. Two-way communication akan sangat susah. Ada. Alright. <tuh> aa ha. susah fokus satu benda senang distract okey tengok usia tengok umur anak budak-budak kalau bawah usia 3 tahun memang senang distract semua budak sebenarnya ha. semua budak senang distract tapi kita kadang-kadang tu kita bukan tengok uh, tumpuan ni anak tu main satu benda dalam satu jangka masa yang lama bukan kita tak tengok benda tu dulu Okay, jangan tengok kalau bawah tiga tahun, jangan tengok anak tu tadi boleh main satu aktiviti, satu mainan dalam satu jangka masa lama. Jangan tengok. kita Apa yang kita nak tengok adalah adakah anak tu tadi boleh stay berinteraksi dengan kita. Ada back to back, ada ada maksudnya connection dan interaksi dengan kita masa main walaupun ada banyak mainan. Walaupun dia tukar-tukar mainan. Ha, yang tu kena tengok dulu. Bukan dia duduk dan main painan, satu mainan dalam satu masa jangka masa yang lama. Yang tu untuk bawah lima tahun dia tak tak boleh tak applicable sangat. Tapi kalau level school age yang tu mungkin kita tengok how long dia boleh stay dalam satu-satu situasi dan satu-satu benda yang dia buat. Tu level dah besar sikit. Ha, kalau level yang kecil kita tak tengok sangat skill tu. Okay. Haa. Ada. Okay. So ada. Alright. So. Okay. So nombor tiga. Ha, nombor tiga. Level ketiga tiga joint attention adalah tadi dia tengok ke arah yang kita tunjuk. Ha, kan, kan kalau anak tak ada skill untuk tengok ke arah yang kita tunjuk macam mana kita nak ajar dekat dia. Kan kita tunjuk tu ball. Lah. Dia tak tengok. Definitely dia takkan dapat. Dia takkan dapat walk at ball tu. Dan dia takkan dapat pun information pasal bola tadi. Because so, dia tak tengok. Kan kita tunjuk sana, dia tak tengok kita tunjuk sini, dia tak tengok, dia tak follow. So dia tak ada join lah ha, Tumpuan tadi ni tak berjoin Kid Mak dengan anak tak ada join ha, Tak bersambung Okay Alright So tu yang kedua Yang ketiga adalah Anak pula tunjuk Anak pula tunjuk sesuatu Kepada kita ha, Maksudnya Contohlah tengah jalan-jalan kat luar ha, Nampak benda dia tunjuk ha, Dia tunjuk tu sebab nak suruh kita tengok Tadi dia follow apa yang kita tunjuk yang ni dia sendiri tunjuk dia nak suruh kita tengok ke arah yang dia tunjuk tu. Dia memberi tahu kita sesuatu dengan menunjuk. Ha dia tunjuk tu sebab nak minta ke, dia tunjuk tu sebab nak nak apa tu? Nak bagi tahu kita apa yang dia nampak ke, tak kisah asalkan dia tunjuk tu. Okey, dia tunjuk tu maksudnya dia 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 nampak something dia tunjuk. Ha contoh. Ha dia menunjuk pointing, dia ada pointing. Ha kesah dia pointing punya skill tu nama dia pointing. Uh, Okey tak anak ada tak skill pointing ni uh, Sebab so pointing lambat sikit Okey pointing ni biasanya Pointing ni biasa setahun macam tu dah ada Tapi biasanya anak tak pandai point macam ni Tapi dia pandai pakai lima jari macam tu uh, okay. Itu pun dikira pointing juga Dia menunjuk ke arah sesuatu uh, Untuk bagi tahu kita uh, Tunjuk mainan yes Tunjuk mainan kalau jalan-jalan kat pasar je nampak mainan ah dia tunjuk ah sebab nak bagi tahu kita maksudnya dia tengah cuba nak connect dengan kita cuba nak tarik perhatian dia untuk join dengan perhatian dia ah tadi kita yang tarik dia untuk join dengan perhatian dia dan kita sekarang dia pula ada ability untuk tarik kita punya tumpuan untuk join dengan tumpuan dia ha ah, that's itu skill join attention ah tunjuk kipas ekor ah kan anak saya pun sama suka sangat kipas ekor tu setiap kali jalan, setiap lari lalu kalau dia nampak kipas ekon tu dia duduk cerita lah pasal kipas ekon ni. Apa yang suka sangat kipas ekon tu pun saya tak faham. ha, <laughs> ah, layankan je lah. Ha. <laughs> ah. Kalau tak pandai tunjuk, kena ajar tunjuk. Sebab tunjuk is a communication. Pointing is a communication. Two way communication. So kalau pointing pun tak boleh buat, takkan kita expect dia bercerita dengan kita guna verbal. Sebab pointing sepatutnya lebih mudah daripada bercakap. Sebab dia je pakai pergerakan badan kita sahaja. Lebih mudah. Tapi dia ada tujuan. Ha, so kena, maksudnya pointing kan ada tujuan. Nak bercakap pun kena ada tujuan. So kalau pointing yang mudah pun dia tak boleh nak buat. Maksudnya dia tujuan komunikasi skill tu dia tak dapat. Okay. So untuk menggunakan verbal pun mungkin takkan boleh. Two-way communication verbally pun akan susah. Hmm. Jadi kena ajar Kena tunjukkan dia Pointing tu pasal apa Kena banyak demo kan pada dia Menunjuk semua tu Kalau nak tak buat Kita pegang tangan dia Tunjukkan ke arah tempat yang Kita tengah tunjuk tadi tu Bantu dia untuk buat benda tu Hmm Dua tahun baru pandai tunjuk ha, Okay dah pandai tunjuk okay Okay so setahun-setahun lebih tu Biasa dah boleh tunjuk setahun setengah Dia akan menunjuk banyak benda ha, Dua tahun definitely dah boleh lah Hmm ha. Anak tunjuk sambil tangan dia gamit-gamit boleh. Dia tunjuk tak semestinya macam satu jari, tak semestinya. Menunjuk kan? Menunjuk tu maksudnya menghalakan tangan ke arah sesuatu. Dengan niat kita nak ceritakan pasal benda tu. Kita nak alih tumpuan orang ke arah benda yang kita tunjuk tu. Tu tujuan dia betul tak? So anak tadi ni adakah dia buat that pointing tak kisahlah pakai satu jari, dua jari, lima jari sekaligus pun tak apa tapi dengan niat, dengan tujuan dia nak alihkan kita punya perhatian kepada tumpuan dia tumpuan yang dia tengah buat ha, kalau anak ambil tangan untuk ambil barang, ah, bukan pointing tu dia buat sendiri, kalau dia ambil tangan kita tu bukan pointing tu bukan pointing okay, ambil tangan, letak dekat benda kan ambil tangan, letak kat bekas ke dia nak suruh buka itu bukan pointing. Pointing maksudnya dia memang tunjuk. Kau tak pakai satu jari, lima jari. <laughs> Dua jari ke tak kisah. Tapi asalkan ke arah sesuatu. Ha, uh, okay. so yang ini biasanya joint sebab tu saya kata joint attention ni adalah selalunya kebanyakannya akan anak-anak contohnya ADHD, anak-anak autism memang selalunya ada masalah ni. Inilah skill awal yang kita akan ajar pada anak-anak ni sebenarnya skill awal sebelum kata kita nak ajar language banyak-banyak, vocab banyak-banyak tu ini kena strengthenkan dulu di skill. Kemahiran ni join attention. Especially kalau anak tu ada autism lagi lah kita kena fokus untuk bantukan dia untuk dapat this lima lima benda ni. Ah kalau yang yang dah boleh buat tu kadang-kadang tu tak ada yang delay apa tu maksudnya lambat bercakap dia tak ada sign of autism ke ADHD ke kan. Yang tu lebih mudah sebab dia ada tumpuan. So bila kita bagi woket, dia senang nak dapat. Kalau anak yang tak ada tumpuan ni kita tunjuk ke sana dia tak tengok, kita tunjuk sini dia tak tengok. Dia pun tak tahu kita nak cerita pasal apa because tumpuan dia tak ada kat situ dan macam mana dia nak dapat woket tu. Macam mana dia nak belajar tentang sesuatu. Ah ha, kan dia tak boleh nak observe dan memahami situasi tu because tumpuan dia dia tak ada connection dengan orang lain. Ah ha, okey. Macam mana nak ajar dia tunjuk, bantu dia untuk tunjuk ha, Time yang kita tunjuk benda, dia tak buat, pegang tangan dia buat kan Kita tunjuk kucing, adik tu cat tu, cat Tu cat, dia tak tengok Adik tu tunjukkan cat, ha, pegang tangan dia buat tu cat tu Bantu dia, physical, physical prompt Okay, physical, bantuan physical Nak suruh ambil benda Kita nak tunjuk ambil barang contohnya kan dia tak minta menggunakan tunjuk. Tunjuk tu salah satu cara nak minta juga kadang-kadang untuk anaknya most of the time untuk anak. Tunjuk tu untuk dia minta sesuatu benda yang dia nak tapi dia tak boleh capai. Okay. So, uh, so maksudnya kalau anak tak tunjuk kita bantu dia. Pegang tangan dia, buatkan tunjuk and then baru bagi objek tu dekat dia. So nak bagi tahu tunjuk tu fungsi dia itu. Bila nak pakai, kita tunjuk demo terus dekat dia ataupun bantu dia buat secara pegang tangan dia. Uh, alright. Okay, so tu pointing. Ah, okay, ah, ada yang dah tersangkut dekat sini dah, dekat pointing. Yes, kena buat kerap. Kena buat kerap. So nak bagi dia ingat, nak bagi, nak, nak bagi dia faham. Tunjuk tu untuk apa? Apa fungsi menunjuk? Because sometimes anak ada boleh sampai kita tunjuk. Sampai kita tunjuk dia tengok. Tapi dia sendiri tak boleh nak buat skill tu. Kena ingat anak tu adalah seorang manusia Kalau kita ada skill Tunjuk benda tu, anak kita pun Kena ada skill tunjuk untuk Bagi tahu orang lain, okay aku tengah Tengok benda tu, kau pun kena tengok juga Because itu adalah skill Connection antara manusia uh, So that's why Kita nak anak kita pun ada skill yang kita ada tu Bukan hanya sekadar dia tengok kita tunjuk Tapi dia juga boleh tunjuk Untuk tarik tumpuan kita ni, tengok kepada Apa yang dia tengah bagi Tumpuan tu dia tengah-tengah kucing, dia tunjuk. Dia tarik tumpuan kita tu. Dia ada ability sama macam kita orang dewasa juga. Benda tu develop awal sebenarnya. Setahun-setahun lebih dah develop. Alright. Okay. And then nombor empat. Okay, nombor empat. Kalau kita pegang tangan pointing something tapi ada dia ni nak tengok. Kalau dia tak tengok, tengok balik, cuba cuba pergi balik kepada atas tadi. Cik, cuba pergi pergi balik kepada level 2, level 1 ada ke tak ada? Kalau level 1 tak ada, ajar dulu level 1. Jangan terus lompat ke level 3. Sebab itu ada skill yang berbeza tu. Okay, ha, level 1 tadi, eye gaze, shifting gaze ada ke tak ada? Melihat ke arah yang kita tunjuk ada ke tak ada? Okay, so kalau kata melihat ke arah kita tunjuk pun tak tengok, definitely kalau kita pegang tangan dia tunjuk pun dia takkan tengok juga. And kalau anak tu gest je tak ada, definitely dia takkan pindah, dapat pindahkan attention dia kepada mana yang kita tunjuk. Because of dia tak ada the ability untuk memindahkan tumpuan dia at the first place. Ah, so kena tengok which which level tu. Level 1, level 2, level 3 mana sangkut. Start dengan yang tu dulu. Okay, kalau level 1 tadi dah sangkut, start dengan yang tu dulu. Okay, fokus untuk anak dapatkan gist tu. Ha, tapi adalah teknik dia, saya tak adalah ajar malam ni. Tak sempat nak ajar banyak sangat. Uh, apa? Ha, banyak lah cerita, panjang lah cerita dia. <laughs> okay. Ha. Oh, esok saya ada satu sesi. Untuk yang sesi live. Okay, ha, tajuk dia teringin nak dengar anak panggil. Ha, sebab hari tu ramai yang bagi feedback teringin, rindu. Okay, teringin nak dengar anak panggil mama, papa, ibu lah. cakap, sebut. Kan okay, ada anak yang bercakap tapi tak panggil pun, tak panggil ayah, tak panggil mak. Ha, uh, kan? So esok saya buat satu live session khas uh, dekat dekat page. Uh, and then it's free, percuma. Tapi dia hanya untuk esok sahaja. Uh, siapa yang lambat nasib lah. Okay, sebab, sebab video tu tak akan berada di Facebook forever. <laughs> uh, okay, dia hanya ada pada masa saya live sahaja. Okay, uh, so Siapa yang nak join, uh, ha, siapa nak join kena kena join esok. Ha, yang tu saya ajar banyak juga on the communication, two-way communication, the reason for communication. Yang mana sebenarnya ramai anak tak bercakap ada masalah tu sebenarnya. Dia boleh label tapi dia tak boleh guna dalam two-way communication. Kenapa? Kenapa tak boleh? Kenapa boleh cakap tapi tak ada two-way communication? Kenapa? So saya, saya explain malam esok. Because topik topic tu. Dia live pukul 9.30. Okay. Ada uh, live ni ada team saya letak link. Link tu untuk ni. Untuk kalau kata aku terlupa nak team saya remind. Okay isi link tu. Uh, tapi kalau boleh ingat sendiri takpelah tak payahlah isi. <laughs> okay. Pukul sembilan setengah malam. And it's percuma dekat saya pun dekat page yang dekat page saya lah. Okay. Uh. So nak join-join tak nak join ikutlah. Dah free je kan. Sebab ramai sangat ada masalah tu Saya sedih hari tu baca komen So saya buatlah sesi tu <laughs> ha, Tersentuh baca komen Tapi saya tak tahu lah orang yang komen tu masuk ke tak Selalunya dia komen je tapi dia tak masuk pun So belajar tak nak Tapi <laughs> tapi cerita je sedih bukan main ni kan ha. Ha, Kalau yang masuk tu okey bagus Okay Alright so yang ke empat Yang ke empat ha, Kita dah sampai kepada anak pointing tadi eh So yang keempat adalah showing something showing kepada kita show ah ha, bukan ini tadi point ni show maksudnya dia ada benda kat tangan dia dia tunjuk kat kita showing ah ha. ha, dia tunjuk dia tunjuk benda ah ha, dia tunjuk showing dia bukan pointing tau dia showing ah ha, dia bahasa inggris kita bahasa melayu macam ni pun tunjuk macam ni pun tunjuk tapi bahasa inggris dia maksud dia lain ah ha, tadi pointing ni showing <laughs> Ada tak anak tu bawa mainan ke apa Dia tunjuk kat kita Benda dia tunjuk Dia tunjuk benda kat kita Dia maksudnya dia pegang objek Dia tunjuk kat kita ha. Tunjuk tunjuk nah, Maksudnya tunjuk tu Dia nak menceritakan something lah Cerita pasal objek tu ke ha, Kan nak ha, Ya yes Tunjuk kertas yang dia lukis Yes ah ha, Betul Maksudnya dia con conteng-conteng Dia bawa Tunjuk kat kita Okay tu level keempat Haa Alright. Selalunya kalau anak yang dah ada sampai level keempat ni biasanya tak ada masalah untuk buat two-way communication. Sepatutnya. Okay, sepatutnya. Tapi kalau ada sampai level yang satu, dua sangkut, tiga sangkut, ini two-way communication sangat susah. Uh, okay, kalau dah sampai level empat ada, insya Allah two-way communication tak ada masalah. Once dia, kita tambah dia punya language, dia akan boleh uh, bercakap dengan dan berkomunikasi dengan baik. Alright. Okey so itu nombor uh, nombor empat. Nah uh, nombor empat ada ke tak ada? Uh, ada. Okey. <laughs> datang bawa kepala patung yang tercabut. Ah uh, yes, yang itu showing. Yang itu showing. Uh, ada benda kan, ada uh, datang bawa kat kita. Dia menunjukkan barang yang dia bawa tu, menunjuk tunjuk kat kita lah dengan niat nak cerita kat kita ke, nak bagi tahu kita sampai dia tak boleh cakap tapi dia boleh tunjuk. Hmm membawa mainan ni. Ha. bawa baju yang dia nak pakai. Yes. Ha. so maksudnya dia ada skill apa tu panggil? Skill initiate. Ah ha. tu sebenarnya kenapa nama dia tu tapi dia ada certain specific skill yang kita tengok pada skill showing ni tadi. Maksud ha. so, dia apa? Skill untuk initiate conversation, memulakan perbualan, memulakan interaksi. Because kalau dalam two-way communication, kita kadang-kadang kita ada orang lain yang start dulu. Ada tang kita yang start dulu. So of course, kita, macam saya kata tadi, anak kita manusia. Kita boleh orang lain start komunikasi, kita start juga, uh, kita boleh start juga. Anak kita pun kita nak dia boleh mulakan komunikasi tu tanpa kita perlu mula dulu. Dia yang start dulu. Dia yang datang kat kita untuk start the interaksi. Uh, showing. Uh, kan? So ini salah satu skill yang kita tengok kita panggil sebagai to uh, initiate conversation. Hmm. Ah, saya tunjuk yes. Ha, uh, ada skill showing tapi tunjuk tak pandai. Nah, kalau macam tu ajar. Sepatutnya sepatutnya tak tak susah sangat nak ajar kalau pointing tu. Sepatutnya cuma kena bantu mungkin bantu dia dari sudut pegang tangan dia buatkan dan tunjuk what effect kalau dia buat that skill lah. Okay. Bawa remote TV untuk buat. Okay. Ha, bawa remote TV bawa remote TV itu dia lebih kepada request lah bawa remote bawa tapau makanan itu lebih kepada requesting dia request meminta yang ini lebih kepada dia tunjuk benda tu tunjuk sebab dia macam nak tunjuk something wrong ke something happen dekat benda tu ke dia bawa kereta dia tunjuk tayar kereta tercabut ke dia macam nak cerita dia macam nak cerita tentang objek tu Ah uh, kan. Uh, dia, dia dia tak request. Bukan tujuan untuk request, bukan tujuan untuk minta. Kalau dia bawa balang ma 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 balang balang pula. Tak apa ada makanan biskut kat dalam tu dia suruh kita buka. Yang tu bukan showing, itu request nama dia. Ha uh, itu request. Okay, so dia bawa barang showing ni dengan tujuan kita tahu dengan tujuan dia nak tunjuk kat kita. Something sight something dia nak cerita something tentang benda tu. Tapi bukan untuk minta uh, Yes, conteng-conteng tunjuk kat kita Yes, sebab dia tak minta, betul tak? Dia tak request untuk kita buat something Just nak tunjuk uh, Okay Okay, sebab dia ada beza tu Tunjuk mainan patah, yes, betul hmm, Bawa phone kita nak tengok YouTube Yang tu request Dia bawa phone, suruh kita buka Dia bawa, suruh kita buka Dia bagi kat kita Dia bagi kat kita Sebab dengan tujuan dia nak suruh kita buka itu request itu minta dia meminta requesting skill tapi bukan showing ha uh, yes tunjuk bateri tercabut betul sebab dia nak bagi tahu tercabut ni mak ni cabut ha uh, dia nak bagi tahu kalau ada language dia boleh cakap mak ni cabut ha uh, tunjuk kaki dia sakit yes betul showing showing yes showing tak semestinya barang tangan dia ke showing ha uh, ruka contohlah itu pun showing kalau bawa buku tunjuk huruf-huruf, yes, itu pun showing. Okay, kalau dia tunjuk-tunjuk dekat buku, itu pointing. Pointing and showing at the same time lah. Okay, maksudnya kalau ada uh, huruf, dia tunjuk. Uh, itu pointing. Contoh macam belom pecah, yes, showing. Kalau belom pecah, dia datang kat kita tunjuk belom pecah. Itu uh, pun menunjuk, nak bagi tahu, dia macam dia macam seolah-olah kisah dia adalah dia macam nak bagi tahu kita something tentang benda yang dia tunjuk kat kita tu dia nak bagi tahu dia nak bercerita something ha, dia bukan nak minta kita tolong buatkan ke bukan tapi dia nak cerita something tentang benda yang dia tengah pegang tu dia nak cerita ah ha, ni patah ah kan tu cerita ha, dia nak bagi tahu tujuan dia untuk bagi tahu ha, so kalau batang buat tapuwe apa itu tujuan lebih kepada nak minta dia nak minta kita buka je sebab dia nak benda tu. Not really initiate lah into requesting. Dia, dia lagi awal. Okay so skill showing ni. skill showing ni biasanya kita tengok uh, biasanya anak tu dah setahun setengah ke atas. Setahun setengah ke atas. Biasa kita akan nampak banyak bawa barang kat kita. Showing ni. Setahun setengah ke atas. Dua tahun best definitely dah ada. Hmm, okay. Paling last dua tahun lah. Untuk showing. Uh, alright. Ha, uh, kalau kaki dia jatuh tunjuk kaki luka, yes. Ha, uh, macam bawa tunjuk kaki, pegang kaki dia tunjuk kat kita. Uh, kan? Uh, pegang kaki tunjuk. Uh, so itu showing lah. Tunjuk ada hingus. <laughs> ya yeah, betul lah dia nak cerita dia ada hingus. <laughs> okay. dia nak cerita, nak bagi tahu kita something. Ha, uh, dia nak bagi tahu. Tapi bukan tujuan untuk request. Hmm, belum lagi active showing walaupun dia tapi skill request ada ha? sebab skill request dia lain tau dia tak sama skill meminta nak makan nak susu kan dia tarik tangan bawa kita kepada susu bawa ambil botol susu bawa datang kat kita bagi botol kat kita itu skill requesting bukan showing uh, ah yeah, kalau nak ambil botol susu datang kat kita bagi botol itu requesting bukan showing Tunjuk lori yang baru baru beli, yes. Itu showing. Dia nak cerita tentang lori ni baru ni, mak ni. Lori baru cantik. Dia nak cerita tentang benda tu. Ha, okay. Faham tak skill showing ni macam mana? Okay. Artisan si bangun pergi bawa tangan saya ke oven. Suruh buat roti. Yes, yang tu requesting. Betul. Tarik tangan pergi ke tempat yang dia nak. Yang tu requesting. Okay. Nak tunjuk something sambil cakap. Eh, apa ni mama? tunjuk something sambil cakap yang tu pointing lah sama ada pointing lah pointing okay ha. Ah. ambil tangan suruh buka telefon bagi botol susu yang tu requesting itu lagi awal skill request sebenarnya lagi awal sebelum anak bercakap dia dah boleh request dia boleh dah boleh tarik tangan kita dia pegang tangan kita menghala kepada something okay itu request meminta dia minta tolong kita buatkan something, minta tolong kita bukakan something. Uh, minta tolong untuk uh, Dia minta tolong Dia minta Minta barang Okay itu request Jadi skill showing Anak ada Cuma level 1 sampai 3 Tak ada <laughs> Macam mana boleh hilang tu <laughs> uh. Tapi dia tak semestinya Sebenarnya tak semestinya Anak tengok kita Tahu time showing tu So kalau tak ada Kan Kalau let's say tak ada Mungkin Dia adalah Dia panggil sebagai disorder dia dapat skill yang lebih tinggi berbanding skill yang rendah tak dapat. Tapi make sure sebenarnya penting untuk ada all this tiga skill awal tadi tu. Because kalau tak ada gas, macam mana komunikasi kita ganggu betul tak? two komunikasi communication akan terganggu sebab dia tak ada gas. Susah kita nak bagi tahu benda pun susah. So kita so nak kena ajar benda tu. Alright, so yang kelima. Yang kelima adalah Yang ni, ayah ni besar sikit. Yang ni memang besar. Okay, follow and ah uh, other person uh, gaze follow gaze maksudnya follow other person gaze ni adalah kita tengok kepada something tengok aje kita tak tunjuk kita tengok dia pun tengok <laughs> macam tu follow mata kita tengok ke mana dia pun follow mata kita tengok ke arah mana ha, contohnya macam macam uh, kita kan contoh kita dengan kawan kita kan kita tengok ke satu tempat semua kawan kita tengok kita tengok ke arah tu dia pun tengok sekali ke arah tu dia follow kita punya gaze ke arah tu. Anak follow kita punya gaze ke arah benda yang kita tengah tengok tanpa kita tunjuk physically pakai tangan. Ha kita tengok maksudnya contoh apa tu macam contoh ada uh, tengah duk main ke kan. Ha kita tengok dekat uh, maksudnya kita tengok kat luar macam tu. Ha kan kita tengok something kat luar. Ha dia pun macam eh mak tengok apa kat luar ha, dia pun tengok sekali. Ha to follow other people's gaze. Uh, itu besar sikit lah. Itu biasa tiga tahun ke atas, empat tahun. Uh, kan? Okay. Oh, level lima ada. Apa nak senang? Oh, nak umur berapa tu? <laughs> uh, level lima ni dia besar sikit lah. Yang level lima ni memang besar sikit. Oh, sebab dia tak ada fizikal kita tunjuk. Adik tu ah uh, kita tak payah panggil. Dia sendiri sedar kita tengah buat apa. Yang ini adalah kenapa level paling tinggi sebab okay, sebab kita bila kita communicate dengan orang Kan bila kita communicate dengan orang lain Kita of course aware orang tu buat apa Kita aware apa orang tu tengah tengok Because macam eh, dia buat apa uh, Dia macam nampak macam menyebuk kan Macam menyebuk apa benda Mak tengok tu Tapi that's a skill Itu adalah skill a Communication skill Sebab kalau yang itu tak ada Sometimes kita susah nak belajar Ah, uh, kan kita tak tahu kita macam tak tak aware sangat orang buat apa. So two way communication akan susah. Ah uh, 2 tahun 2 bulan dah ada. Okay, kita tengok ke arah objek lain, dia pun tengok sekali. Kita tak tunjuk pun, tapi dia follow kita punya gaze mata tu. Haa, kan? So, yang ini sebenarnya besar sikit. Haa, kan? Biasa tiga tahun macam tu, baru kita nampak dengan kerap. Kalau dua tahun lebih dah ada tu, okeylah tu. Haa, level lima setahun, lapan bulan. <laughs> okay? Empat ha. tahun dah level lima, ah ha, betul kita intai kat luar rumah dia pun gintai sekali ah ha, saya sibuk tengok kan sibuk sekali ah ha, macam tu so dia tahu kita tengah tengok apa orang ni tengah observe apa so bila macam tu kita boleh communicate kan dengan dia senang kita nak cerita kat dia benda apa yang kita tengah tengok pun senang because of dia memang aware kita tengah tumpu dekat mana dia senang ada level yang lebih lebih susah sebab kalau tunjuk senang sikit kalau dengan mata je susah sikit ah ha, sebab tu level-level ni dia datang daripada senang kepada Susah. Tapi of course semua list level lima-lima ni kena ada. Semua lima-lima kena ada. Kalau satu tak ada dia akan ada masalah. Betul tak akan ada masalah dalam komunikasi. Contoh eh contoh. Sekarang ada shifting case ada, follow another point ada, pointing tak ada. Dia tak pandai pointing contohnya. Kacau tak kalau tak pandai pointing? Nak ha, kacau kan komunikasi. Tak pandai poin dia. Tak pandai nak tunjuk. Dia nak apa. Tak pandai tunjuk. Tak pandai tunjuk. Tu kucing tu. Kek tu tu tu. Kan kita bercerita dengan orang. Kita nak tunjukkan something benda yang jauh dekat orang. Supaya communicate dengan kita kan. Kita tunjuk. Mama tu ka tu. Ha, kan budak-budak kan tukar. Dia kan tunjuk. Itu dah set communication. So kalau dia tak pandai tunjuk. Maksudnya dia tak tahu nak direct other people's punya. Attention kepada apa yang dia tengah tengok. Dia tak pandai nak tarik orang lain punya attention. So kalau tak pandai tarik orang yang punya attention Of course dia hanya menunggu Orang bercakap dengan dia baru dia respon Dia nak start sendiri tak reti So bila anak tak reti nak start sendiri Of course akan ada masalah communication Ha, macam tu Because sebab tu saya kata lima-lima ni kena ada Dia bukan ada satu pun tak apa Bukan lima-lima kena ada Baru communication tu akan jadi sangat efektif Kita tarik dia pun dia tahu Dia pun pandai tarik tumpuan kita untuk communicate. Ha, dua-dua macam macam biasa macam kita macam bersembang dengan kawan-kawan kita semua kan. Memang macam tu kadang-kadang kita start dulu, kadang-kadang kawan kita start dulu. Oh tadi lagi dia tunjuk pasal benda tu kita tengok. Dan barulah bercerita benda yang sama. Jadilah bersembang tu tadi. Ha, jadilah two way communication. So kalau tak ada lima-lima ni, two way communication kacau. Akan terganggu. Mungkin anak tu boleh respon, mungkin anak tu ada some uh, vocab, boleh okay, maksudnya perkataan yang dia boleh sebut mungkin. Okay, tapi ha, kalau dia tak pandai nak start conversation, dia tak pandai nak start dulu. Of course dia hanya menunggu kan start, start dengan dia je lah. Tapi dia tak, tak pandai start. Uh, dia tunggu je orang ni. Kalau kalau macam contoh lah kalau pergi task apa dia tunggu orang. Dia tak pergi ke kepada cikgu ke teacher. Uh, ni contohnya. Itu start. Ah, uh, kan. Uh, so kita kena tahu to respond dan kena tahu juga how to start itulah communication both way. Ah okay. so kalau salah satu terganggu dia akan kacau two way communication akan terganggu. Komunikasi, komunikasi punya skill. Bunyi ambulans kalau dia pergi intai sendiri yang itu tumpuan juga. Ah tapi dia lebih kepada tumpuan kepada bunyi yang tak dijangka It's a tumpuan It's a channel attention. It's channel. dia bukan join attention. Dia channel attention. Attention ada banyak jenis. Salah satunya adalah join. Tapi join ni sangat lebih penting. Join ni sangat penting sebab dia melibatkan orang lain. Kalau tengok lima-lima yang saya cerita tadi tu semua melibatkan orang. Melibatkan manusia lain. Sebab so, kalau anak tu sendiri yang pergi respon. Contoh ada bunyi kat luar dia pergi tengok. Yang tu dia tak melibatkan orang lain. Dia seorang, betul tak? Dia seorang. Dia just pergi tengok. Tapi kalau berbeza, okay, berbeza kalau kata dia dengar bunyi ambulans, lepas tu dia tunjuk macam mak-mak ada kat sebelah, dia tunjuk, dia tunjuk macam nak cerita dekat kita, mak tu ada ambulans. Kalau dia tak ada cakap pun dengan dia tunjuk ambulans tu kat luar. Dengan harapan kita tengok sekali dengan dia. Tu berbeza tu communication. Tu dia ada communication. Kalau seorang-seorang pergi tengok tak ada communication. Kan okay, tak ada communication dengan orang lain tak ada. Tapi kalau dia tunjuk dia tunjuk kat luar tu dengan harapan kita pun pergi tengok sekali. Maksudnya nak ajak kita pergi tengok sekali. Itu adalah communication dengan orang lain. Ah, sebab tu saya kata di skill adalah for communication. Okay. Ah, yang tadi tu pun attention juga. Maksudnya kalau ada bunyi tiba-tiba dia pergi tengok seorang, seorang dia kan. Tak melibatkan orang lain. That's attention juga. Channel attention. Yes. Tapi bukan joint attention. Because joint attention adalah attention orang lain. Attention dia connect. Ah, tu nama dia join. Okay, itu nama dia join. Ah, so kalau dia seorang-seorang, itu tak ada joint attention. So kalau tak ada joint attention, maksudnya yes, dia boleh, maksudnya dia aware what happens sekeliling dia. Tapi dia tak ada communication dekat situ. Hmm, okay. <laughs> kalau tarik tangan pun, maksudnya ada ada bunyi kat luar, dia tarik tangan, ha, ah, suruh kita tengok juga. Yang tu pun is part of communication. Tapi mungkin dia tak pandai pointing. Ha, so kena tunjukkan tu, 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 tu yang kat sana tu. Ha, tu, ha, kita kena banyak demo sikit. Kena demo, kalau anak tu tak buat, pegang tangan dia buatkan. Kena tunjuk the function of benda tu. Bila nak buat. Kita kena tolong dia. Ha, so kalau anak tarik tangan, bawa kita nak ajak pergi tengok ambulans sekali, that's a communication. Cuma mungkin, mungkin mungkin skill yang pointing tadi tu tak ada. Yes. So nak kalau kita nak anak kita komunikasi berkomunikasi dua hal dengan baik make sure this lima level ni ada. Ah, okay. Nak kita nampak lori tunjuk. Ah, yang tu pointing. Yang tu skill pointing adalah tu. Okay. Kalau dia tak tunjuk tapi dia tengok ke arah tu dan hanya ada keluarkan bunyi. Okay. So kalau kata leksik kan ah, dia tengok dia tengok objek tu objek tu lalu kat kat luar kat dalam kereta lah kereta ada ada ambulans lalu ke apa benda lah yang berbunyi lalu dia tengok dia tengok iyo e iyo e e ya seorang-seorang dia Okay, kalau dia buat seorang-seorang tu dia adakah dia bertujuan nak communicate dengan kita adakah ada tujuan komunikasi tu adakah dia nak bagi tahu kita benda tu Is it dia bagi tahu kita ataupun dia just labeling benda tu ataupun dia just buat bunyi tu because dia tahu bunyi tu. So kalau kata dia tak dia buat benda tu untuk diri dia sendiri because itu benda yang dia tahu tapi without involvekan orang lain. Contohnya dia macam uh, macam uh, cerita kat kita ke ma tu. Uh, kan dia cerita kat kita ke ataupun bila kita cerita kat dia dia tengok sekali dan dia join sekali ke yang tu ada communication antara kita dengan dia. Tapi kalau dia tengok sorang-sorang lepas tu dia buat bunyi sorang-sorang tak ada melibatkan orang lain Maksudnya dia, yes dia boleh sebut, yes dia boleh buat bunyi Tapi tak ada communication dekat situ Two-way communication tak ada It's just more on labelling punya skill ha. Malam esok saya explain Apa beza labelling and communicating Apa beza labelling and communicating Kalau dia, benda yang dia buat tu involve other people Okay, tarik tumpuan orang lain uh, Nak tunjuk orang lain, nak cerita ke orang Melibatkan orang lain, yang tu communicating tapi kalau dia boleh bercakap Tapi dia seorang Untuk diri dia sendiri yang itu more on Labeling So that's why kadang, kadang tu anak boleh bercakap Tapi tak boleh berkomunikasi dua hala Because it's two different skill Okay, dua skill yang berbeza Dan cara kita nak ajar dua-dua pun berbeza Tapi benda yang kena ajar Kena ajar dulu adalah Communication skill Tanpa communication skill tadi ni Ajarlah vocab banyak mana pun Anak takkan boleh guna Ha, uh, itu kita selalu buat kan. Kita banyak ajar perkataan tapi not really communicating. Ha, uh, dia ada sebab. Ada banyak sebab untuk seseorang manusia tu berkomunikasi. So anak, anak maksudnya kita nak kena ajar anak kita tu semua skill tu. Uh, suruh kita baring, tepuk-tepuk bantal. Itu kan? tu komunikasi sebab dia suruh kita. Dia libatkan kita dalam benda tu. It's communicating. Tapi mungkin dia communicate non-verbally. Dia buat action. Uh, so, dia tak ada verbal tugas Kita nak bagi verbal je dekat dia. Tapi kalau skill yang nak connect dengan manusia pun tak ada. Bagi perkataan, benda tu akan jadi tak tak berguna. Ataupun tak meaningful. Because dia tak tahu pun macam mana nak guna untuk connect dengan orang lain. Because language adalah tujuan dia perlu digunakan untuk berkomunikasi dengan orang lain. Hmm. Alright. Okey. Okey dapat? Untuk lima kemahiran hari ni, lima lima ni ha, tapi ni lebih kepada pendedahan awal. So, uh, especially uh, untuk anda kalau yang ada masalah-masalah two -way communication ni sebenarnya saya sarankan anda join sesi malam esok. Sebab sesi malam tu saya akan bercakap tentang this two -way communication. Okey. This two way communication saya akan bercakap bukan hanya sekadar nak panggil mak je Nak panggil mama, nak panggil ibu is two way communication Dia bukan melabel mak Dia bukan melabel Sebab tu anak kadang boleh bercakap tapi tak boleh panggil mak dia sendiri Sebut perkataan boleh Label objek boleh, label gambar boleh Tapi panggil mak tak boleh Because sebab dia kata two different skill Cara nak ajar pun berbeza Cara nak ajar pun berbeza Okay, so saya sarankan join sesi esok. Ha, takut lupa masuk waiting list kita akan remind. Tim saya akan remind, akan hantar WhatsApp ke anda untuk remind bagi tahu okay, sesi dah start. Takut lupa. Sebab saya tak nak anda terlepas sesi ni. Nanti saya kena ulang lagi sekali. <laughs> ha, dan sesi ni percuma saya buat sebab saya, saya macam sedih. Tengok ramai yang masih lagi Of course lah kita rindu kan Kita teringin nak anak kita sebut nama kita Siapa yang tak teringin kan? Okay, siapa yang tak nak So that's why kenapa saya buat saya nak anda faham Apa yang perlu anak tu ada untuk membolehkan dia panggil kita Apa skill yang kena ada It's not just about dia boleh cakap sahaja bukan It's beyond Hanya sekadar sebut bukan Okay Sebab tu saya kata ada anak yang boleh sebut boleh cakap tapi tak boleh panggil sebab skill je tak sama Skill berbeza Dia kena ada skill lain uh. <laughs> Papa Mama sampai sekarang Tak nak Zahid Anak panggil saya Papa Mama sampai sekarang tak sebut uh, dia Boleh lah Saya panggil kan uh. Tapi tak apa Benda tu kita boleh ajar balik uh. And I SP I explain jugalah uh, Mana perkataan anak Biasa dapat dulu <laughs> uh, Ibu ke Mama uh, kan? Kenapa Of course eh uh, Tak apa Itu malah cerita malam esok Ha, uh, so mungkin sesi tu sejam ke sejam setengah lah mungkin lebih kurang. Okay. Alright. So hopefully anda dapat something sharing saya malam ni. And uh, boleh cuba tengok-tengok anak tu mana satu skill. Dia yang yang kurang tu join attention mana yang kurang because sangat-sangat penting untuk anak ada skill ni. Sangat penting. Uh, dia bukan sangat penting. Dia wajib ada. Kalau nak anak boleh berkomunikasi dengan baik bercakap dan bersembang dengan kita eh. tu ayat dia kalau nak anak boleh bercakap dan bersembang bercerita dengan kita make sure benda ni kena ada this 5 skill kena ada wajib ada kena ajar kalau tak ada kena ajar okey dan definitely boleh ajar kenapa saya nak mengajar benda ni kan nak cerita pasal benda ni kalau benda ni tak boleh diajar definitely semua skill ni boleh diajar sebab tu saya cerita kan <laughs> sebab tu saya bagi tahu kena ada alright okey So, itu saja dari saya. Thank you so much. Okay, thank you so much. Kita jumpa malam esok insyaAllah pukul 9.30. Alright. 9.30. Then. Okay. Alright, itu saja. Assalamualaikum. Selamat malam. Bye-bye.